Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. 474 penduduk terjejas banjir daripada 144 keluarga masih berlindung di empat pusat pemindahan sementara PPS yang diaktifkan di daerah terjejas banjir di Sabah. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sabah dalam kenyataan memaklumkan angka penduduk terjejas banjir dari Penampang, Putatan, Tuaran dan Tamparuli berkurang berbanding 481 penduduk terjejas daripada 147 keluarga petang semalam. Jumlah penduduk yang ditempatkan di PPS Dewan Kebudayaan Penampang yang dibuka sejak Ahad lepas berkurangan kepada 285 individu daripada 93 keluarga berbanding 296 orang daripada 97 keluarga semalam. Jumlah penduduk terjejas yang berlindung di Dewan Seri Putatan masih kekal 138 orang daripada 37 keluarga. Sementara itu, penduduk terjejas yang dipindahkan ke PPS Dewan Balai Raya Kampung Tutu Selupoh Tuaran pula meningkat sedikit kepada 33 orang daripada 9 keluarga berbanding 29 individu daripada 8 keluarga sebelumnya. Di PPS Dewan Balai Raya Kampung Bontoi Tamparuli pula, jumlah penduduk terjejas kekal 18 orang daripada 5 keluarga.